Assalamualaikum murid-murid dan selamat sejahtera kepada semua murid. Cikgu harapkan murid-murid bersedia dengan pensel, buku kertas dan juga buku aktiviti di samping buku teks tahun 3. Murid-murid semua, mari kita berpantun dahulu. Bersiar-siar naik skuter, Molinas Elegant itulah namanya. Sentimeter ditukar kepada meter, bahagi 100, begitulah caranya. Menaik ucapan di telegram, ucapan selamat hari ibu. Kilogram ditukar kepada gram, darab sahaja dengan 1000. Nama pertama disebut Jupiter, mushtari itu nama keduanya. Liter ditukar kepada mililiter, darab 1000 dapatlah jawabnya. Murid-murid, berapa sentimeterkah lagi kura-kura akan sampai ke garisan penamat? Murid-murid, untuk menukarkan meter kepada sentimeter, murid-murid hendaklah mendarab dengan 100. Untuk pengetahuan murid-murid, 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Murid-murid, berapa sentimeterkah lagi kura-kura akan sampai ke garisan penamat? Ya, murid-murid perlu terlebih dahulu menukarkan meter kepada sentimeter. Bagaimanakah cara menukarkan meter kepada sentimeter? Ya, betul. Murid-murid hendaklah mendarab dengan 100. Murid-murid, 3 meter sama dengan berapa sentimeter? Ya, 3 meter sama dengan 3 darab 100 sentimeter sama dengan 300 sentimeter. Murid-murid, 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Maka 3 meter sama dengan 100 sentimeter tambah 100 sentimeter tambah lagi 100 sentimeter. Semuanya ialah 300 sentimeter. Murid-murid, tukarkan 9 meter 20 sentimeter kepada sentimeter. Diketahui 9 meter sama dengan 900 sentimeter. Maka 9 meter 20 sentimeter sama dengan 900 sentimeter tambah 20 sentimeter. Semuanya 920 sentimeter. Berapakah panjang tali ini dalam meter? Murid-murid, untuk menukarkan sentimeter kepada meter, murid-murid hendaklah bahagi 100. Jadi, 400 sentimeter sama dengan 400 bahagi 100 sama dengan 4. Di sini, unitnya ialah meter. 400 sentimeter ialah 4 meter. Murid-murid, berapakah ketinggian orang utan? Ya, ketinggian orang utan 150 cm. Murid-murid, cuba tukarkan ketinggian orang utan kepada meter dan sentimeter. Murid-murid, 150 cm sama dengan 100 cm tambah 50 cm. 100 sentimeter ialah 1 meter. Jadi, 100 sentimeter tambah 50 sentimeter sama dengan 1 meter tambah 50 sentimeter. Jadi bermakna 150 sentimeter ialah 1 meter 50 sentimeter. Murid-murid, berapakah panjang dan lebar dalam meter
dan sentimeter bingkai gambar itu. Murid-murid, mari kita membuat latihan buku aktiviti muka surat 107. Latihan aktiviti 1. Tukar unit panjang. Lengkapkan. A. 1 meter ialah 100 cm. B. Berapa panjang papan putih? 1 meter 48 cm sama dengan 148 cm. C. 300 cm sama dengan 3 meter. D. Berapa tinggi almari? 209 cm sama dengan 2 meter 9 cm. Inilah jawapannya, murid-murid. Murid-murid, masih lagi halaman yang sama, muka surat 107, 2. Padankan. Mari kita lihat. 3 meter 8 cm sama dengan 308 cm. Seterusnya, 7 meter 60 cm sama dengan 760 cm. Seterusnya, 38 meter sama dengan 3,800 cm. Kemudian, 706 cm sama dengan 7 meter 6 cm. Seterusnya, 6,700 cm sama dengan 67 meter. Akhir sekali, 308 cm sama dengan 3 meter 8 cm. Begitulah murid-murid jawapannya. Yang memurid, di akhir video ini murid-murid dapat menukarkan meter kepada sentimeter dengan darab 100. Begitu juga sebaliknya, murid-murid dapat menukarkan sentimeter kepada meter dengan bahagi 100. Fakta matematik, 1 meter sama dengan 100 cm. Diharapkan murid dapat faham. Selamat belajar. Sekian, terima kasih.